Boleh ke ijazah amalan umum yang saya ambil dengan tuan guru, saya ijazah ke pula pada ahli keluarga dan rakan-rakan yang nak amalan tersebut. Ambo ijazah dah amalan. Ho ambo telah ajar dan sedar ajar dan akan ajar untuk diamalkan untuk penonton, orang hok tengok live ke secara langsung ataupun bukan secara langsung. Orang yang sempat hidup dengan ambo ko semua amalan yang ambo ajar tu ambo ijazah boleh beramal. Nah, dan boleh mengijazahkan kepada orang lain. Nah.